bagi mengendalikan wacana perdana pada malam ini majlis diserahkan kepada saudara Amin Idris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar orang Kelantan? Wanaskah berlaku? Alhamdulillah. Saya apabila dijemput untuk ke program ini Teruh saya teringat kepada satu peristiwa Pada tanggal 28 Ogos 1963 Ketika itu seorang tokoh politik gerakan hak asasi yang bernama Martin Luther King Berucap di Lincoln Memorial dengan ucapannya bertajuk I have a dream Antara ucapannya dia kata I have a dream that one day my four little children will live in a nation that they will never be judged on their color of their skin but by the content of their character itu dream martin luther king saya pun ada dream i have a dream kok kletaknya ambo ada impian eh? di mana akan tiba satu ketika orang pas orang amno ahli akademik boleh duduk sepentas berbicara tentang masa depan agama Islam dan hari ini ia menjadi kenyataan kita bagi tepukan gemuruh kepada semua panelis kita tuan-tuan dan -tuan, puan-puan dan untuk makluman nak boleh ke ada program malam ni bukan sini cabaran dia luar biasa penganjur dia berdebar sokmo berdebar sokmo sebab takut-takut ada masalah yang menyebabkan boleh nak jalan program pada malam ini. Antaranya sahabat lama saya, Ustaz Fathul Bari, zaujah dia, isteri dia ada masalah kesihatan. Yang menyebabkan sukar. Siapa tak saya ke bini betul tak? Tua-tua saya ke bini? Saya ke bini? Oh saya. Tapi tapi kerana kerana sayangkan kebenaran Ustaz Fathubari menggagahkan diri untuk hadir juga ke program kita malam ini, tuan-tuan kita bagi tepukan untuk Ustaz Fathubari tuan-tuan <tostansi> panelis ni seumur saya kenal rapat, Dr. Fazli dulu pensyarah di UIA Dr. Asri dulu saya pernah ikut kuliah dia sewaktu di UIA Ustaz Fathubari, kami sebaya kami pernah satu matrikulasi di Petaling Jaya suatu ketika dahulu jadi adalah rahsia-rahsia kami dulu-dulu. <laughs> ya. Antaranya motor buruk dia. Ustaz Fatul, motor tu pi mana dah? Ada lagi? Ada lagi. Ha, sejarah tu, ha. Eh? Dan juga bersama dengan Dr. Ridwanti, kami pernah sepentas di Intan. Dah lama dah, Ustaz. Baik. Forum kita malam ni bermula dengan round pertama setiap panelis akan mengemukakan hujah masing-masing. Round kedua Saya akan bertanya mereka soalan Round ketiga Para penonton anda juga diberikan hak Berdasarkan perkara 10 Perlembagaan Persekutuan Kebebasan Bersuara Anda juga boleh bertanya Dengan syarat Dengan syarat Pendek, ringkas dan tujukan kepada siapa Maka Tajuk kita pada malam ini PRU 13 Masa depan Islam Lagu mana? Ha, lagu mana? Orang Kelantan rasa lagu mana? Ada kata tukar, ada kata tak payah tukar. Okey. Malam ini para penonton hadirin dan hadirat sekalian, insya-Allah kita berdiskusi dengan penuh akhlak, kita tampilkan akhlak orang Kelantan sebagai sebuah negeri yang disebut sebagai universiti terbuka politik negeri Kelantan. Kita bagi tepuan gemuruh kepada Kerajaan Negeri Kelantan sebagai penganjur pada malam ini. Jadi tanpa menengahkan masa, saya memulakan terlebih dahulu tuan rumah iaitu Dr. Fazli Hassan untuk mengemukakan argumen beliau, hujah-hujah beliau berdasarkan tajuk yang kita ada pada malam ini ikut peraturan 5 minit sore saya berkuasa sebagai moderator dengan suka hati saya tambah 2 minit lagi jadi minit kelima kat kuning minit ketujuh tak habis lagi saya buat kat merah euro kan okay. Jadi Dr. Fadli dipersilakan untuk menyampaikan ucapan. Tafadhal masykurah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal al zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in qala rabbi ishrh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yang dihormati dan dikasihi saudara pengurusi majlis yang dihormati tetamu-tetamu kita semuanya daripada luar kelantan saya sahaja daripada kelantan jadi kita mengalu-alukan semua ahli panel pada malam ini dan saya rasa amat bertuah sebenarnya kerana dapat duduk sebaris dengan ahli panel dan juga moderator yang semuanya masyhur belakang. Jadi antara kesemua yang ada di barisan hadapan ni sayalah yang paling tidak dikenali oleh masyarakat. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dihormati sekalian, tajuk kita pada malam ini adalah tajuk politik. Tajuk kita pada malam ini apa akan berlaku selepas pilihan raya ke-13 kepada orang Islam. Nampak macam ada masalah sahaja. Jadi tuan-tuan, lama dah kita dalam pas dan juga dalam pakatan rakyat ini mengatakan orang Islam di Malaysia ini memang ada masalah. Tetapi tidak didengari dan tidak dihiraukan amat malang sekali kalaulah umat Islam sekarang ini baru merasakan umat Islam terancam dan ada masalah amat malang sekali sedangkan kami pas lama dah kata umat Islam di Malaysia ini bermasalah terancam dari semua sudut dari sudut agama akidah mereka dari sudut ekonomi mereka sememangnya begitu dan akhlak mereka amat parah sekali tuan-tuan Tetapi Apabila UMNO kata Orang Melayu bermasalah Barulah semua section dalam masyarakat Melayu kata Melayu ada masalah Sedangkan UMNO dia kata Melayu ada masalah itu Adalah apabila dia merasakan dalam pilihan raya Yang ke-13 nanti dia yang ada masalah bukan orang Melayu Sebenarnya UMNO yang ada masalah bukan orang Islam Dan ini ditegaskan sendiri oleh pemimpin-pemimpin UMNO Bermula daripada Musa Hitam lagi Dia kata UMNO sudah dihindapi penyakit tua yang nyanyuk Yang tak lama lagi akan pupus Kemudian Dr. Mahathir sendiri kata bahawa UMNO ini Sudah buruk sampai ke akar umbinya Dan dia pernah keluar daripada UMNO Kemudian Pak Badawi sendiri pun ya dalam ucapan persidangan agung AMNO selepas tahun 2008 pilihan raya 2008 dia kata AMNO sudah dihinggapi penyakit sindrom sudah lama berkuasa. Itu masalah dengan AMNO tetapi kenapa dikaitkan dengan umat Islam? itu masalahnya tuan-tuan. Jadi pada malam ini kita kita setuju kata umat Islam ada masalah. Tetapi kita berbeza dengan UMNO. UMNO kata untuk menyelesaikan masalah umat Islam, untuk memastikan survival umat Islam, maka mesti menangkan UMNO dengan lebih besar lagi dalam pilihan raya yang akan datang. Bagi kita Pakatan Rakyat, untuk menyelesaikan masalah umat Islam dan memastikan umat Islam ini selamat, survival kita kata kena runtuhkan UMNO dan Barisan Nasional. Sebab apa kita kata begitu? Sebab sebelum ini bermula daripada tahun 1957 kita merdeka sampailah kepada sekarang yang menjadi tunggak kepada kerajaan Malaysianya adalah UMNO. Dan segala masalah yang berlaku ini daripada 55 tahun sampai sekarang ini puncanya adalah UMNO. Macam mana kita nak menyalahkan orang lain sebab DAP tak pernah perintah Malaysia. PAS tak pernah perintah Malaysia dan kami kita pas ni Alhamdulillah Alhamdulillah kita ini wujud seawal wujudnya UMNO itu sendiri Hezbollah Muslimin ditubuhkan sebelum kemerdekaan sebagaimana juga UMNO ditubuhkan sebelum kemerdekaan kemudian apabila UMNO mengkhianati pejuang-pejuang Melayu dalam parti kebangsaan Melayu-Melaya yang dipimpin oleh orang-orang Melayu yang dikatakan golongan kiri oleh Inggeris dan juga mengkhianati pejuang-pejuang Islam dalam Hizbul Muslimin yang dipimpin oleh para ulama sebaliknya mereka bersekongkol dengan penjajah bermula daripada tarikh itu lagi ulama-ulama kata Amno tidak boleh dipercayai untuk membela orang Melayu dan membela agama Islam sebab itulah apabila Hizbul Muslimin diharamkan dengan sebab UMNO sekongkol dengan penjajah. PKMM diharamkan. Maka ulama' menubuhkan parti Islam setanah Melayu pada tahun 1951. Jadi tuan-tuan, bagi kita ada dua penyelesaian. Satu sama ada beri kemenangan kepada UMNO. Yang kedua, runtuhkan UMNO. Itu saya. Dan kita, saya di pentas pada hari ini adalah untuk menjawab dua persoalan ini. Kita cuba lihat apa akan berlaku sekiranya beri kemenangan kepada UMNO. Kalau kita beri kemenangan kepada AMNO, saya nak sebut apa yang sudah dikatakan oleh Tan Sri Harusani sendiri. Kalau kita ambil orang lain mungkin dipertikalkan. Tan Sri Harusani dia kata 100,000 orang Islam murtad. 3 bilion setahun umat Islam menghabiskan duit untuk judi dan 1 bilion setahun orang Islam menghabiskan duit untuk arak. Belum lagi dikira dengan segala macam kesusahan yang dihadapi oleh orang Melayu dan juga orang Islam tetapi Bagaimana kalau kita menangkan pakatan rakyat? Saya tidak mengatakan apabila pakatan rakyat menang, umat Islam menang. Tetapi janji pakatan rakyat adalah untuk menyuburkan demokrasi. Dan kita yakin apabila demokrasi disuburkan, dibenarkan untuk beroperasi secara meluas, kebebasan bersuara, kebebasan surat khabar, kebebasan mengeluarkan pendapat, maka di situ umat Islam ada ruang untuk menyampaikan dakwah secara bebas yang mana sebelum ini disekat oleh UMNO. Maka dengan itu insya Allah apabila kita praktikan Islam dalam kuasa yang kita ada walaupun sedikit contohnya Kelantan masyarakat boleh menerima buktinya setelah 20 tahun kita memerintah Kelantan dengan kuasa yang sedikit yang ada kepada kita, kita buat Islam sekadar kemampuan kita, akhirnya masyarakat yang bukan sahaja Islam tetapi bukan Islam sudah boleh menyokong PAS, dan pada tahun 2008 terbukti apabila lima buah negeri jatuh ke tangan Pakatan Rakyat hasil daripada apa yang telah kita buat di Kelantan. Kelantan telah mencipta rekod yang tidak ada pada negeri-negeri di bawah Barisan Nasional. Zero rasuah. Satu pencapaian yang tidak pernah dicapai oleh mana-mana negeri dalam negara ini. Assalamualaikum warahmatullahi Ya, terima kasih Dr. Fazli Hassan di atas penghujahan daripada beliau sebagai mewakili PAS di dalam perbincangan kita pada malam ini. Kita ada dengar pandangan daripada PAS. Sebelum kita mendengar pandangan daripada ahli akademik dan juga mantan mufti, kita nak dengar juga apa hujah daripada UMNO. <laughs> Cuma tuan-tuan dan puan-puan, saya harap sangat-sangat sebab kita ini berbincang, bukan berdebat. Berdebat ni kita nak hentam-menghentam, -hentam. kita berbincang. Jadi, kita orang Kelantan, kita tunjuk akhlak kita orang Kelantan. Boleh tuan-tuan? Yeah. Maka, disebabkan kawan Kelantan bersedia menunjukkan akhlak orang Kelantan, saya terus menjemput sahabat nama saya, Ustaz Bari, Tafadlul Mashkura. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد شكراً kasih توان Moderator, sahabat saya Saudara Amin Idris ahli panel ahli panel yang dikasihi dan dihormati sekalian dif-dif kehormat dan tidak dilupakan khusus buat sahabat saya Dr. Fadlan yang sudi menemani saya pada malam ini sidang hadirin tuan-tuan puan-puan saudara-saudara saudari-saudari adik-adik abang-abang kakak-kakak yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah kita rafakkan setinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dipertemukan pada malam ini dalam satu majlis ilmu saya kira tajuknya bersifat politik PRU 13 hala tuju Islam ataupun masa depan Islam. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian mendengar ucapan sahabat saya Al-Fadil Doktor Fadli sebentar tadi saya kira ia terlalu bersifat politik. Kedatangan dan ketibaan saya pada malam ini, berdiri di sini, duduk di sini, bertujuan berbicara tentang Islam itu sendiri. Tugas dan tanggungjawab kita sebagai umat Islam. Apabila apabila kita berbahas tentang Islam, saya kira kita perlu keluar terlebih dahulu daripada kepompong politik. Walaupun tajuk Bawa bertenang, bawa bertenang, eh bertenang. Saya saya dengan kuasa saya selagi mana tuan-tuan saya, okay. saya terpaksa. Boleh terus boleh boleh relax eh. Okey. Okey. Okay, ustaz, silakan. Walaupun walaupun tajuk kita pada malam ini berkaitan dengan PRU 13. Kerana saya suka membawa dan membacakan kepada kita semua permasalahan umat Islam di mana sahaja mereka berada. Kesemuanya telah dinyatakan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana disebut di dalam hadis Airbat ibn Sariyah ketika mana di subuh hari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama-sama dengan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in bersolat subuh dan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan kepada mereka beberapa mutiara perkataan nasihat sehingga kata Airbat ibn Sariyah zarafat minhal uyun wa wajilat minhal qulub mengalir air mata para sahabat mendengar nasihat nabi dan bergemetar hati mereka bila mendengar nasihat nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in salah seorang daripada mereka meminta agar nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan nasihat memberikan wasiat maka kata nabi sallallahu alaihi wasallam usikum bitaqwallah wasma'a wasma'a watta'a ah, walau ta'amara alaikum 'abdan habasyia fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan ini poin yang saya ingin kongsi bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan sekalian kata nabi sallallahu alaihi wasallam aku wasiatkan kepada kamu agar bertakwa kepada Allah subhanahu wa taala dengar dan taat kepada pemimpin walaupun ia merupakan hamba abdi yang berkulit hitam kemudian kata nabi sallallahu alaihi wasallam kata nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Barang siapa yang hidup selepas daripada kewafatanku nescaya ia akan melihat perselisihan yang begitu banyak perselisihan yang begitu besar dan kenyataan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bersifat umum merangkumi apa jua bentuk perselisihan dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut perkataan di sini ikhtilaf perselisihan bukan perpecahan di sana ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang perpecahan apabila kata Nabi sallallahu alaihi wasallam setafteriq ummati ila 73 firqah kulluha fi an-nar illa wahidah akan berpecah umat ini kepada 73 kelompok kesemuanya menjadi ahli neraka kecuali satu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam siapakah yang satu itu Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam al-jamaah. Ditanya lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pengertian al-jamaah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma ana alaihi al-yawm wa ashhabi." Apa yang aku berpijak di atasnya pada hari ini dan para sahabatku. Ini hadis tentang perpecahan. Adapun hadis yang pertama saya bacakan tentang perselisihan. Jadi perselisihan dan perpecahan adalah sunnatullah, satu ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala untuk menguji sejauh mana keimanan manusia. Maka sidang hadirin tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri memaklumkan kepada kita tentang wujudnya bakal wujudnya perselisihan, bakal wujudnya perpecahan, maka kita juga perlu mencari bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar didik kita untuk menyatu padukan manusia. Kalau kita di sini pada hari ini berbicara tentang perselisihan sesama kita, apa yang berlaku bercanggah dengan Al-Quran dan As-Sunnah, apa yang berlaku bercanggah dengan prinsip-prinsip dan dasar-dasar Islam, maka apa tindakan yang perlu kita lakukan? Ini sewajarnya perbincangan kita pada malam ini. Apabila kita berbicara tentang PRU13, Hala tujuh Islam itu sendiri Saya suka berkongsi dengan kita semua di sini Firman Allah subhanahu wa ta'ala Hualadhi arsala rasulahu huda Wa dinil haq liyadhirahu ala din kullih dia oleh yang mengutuskan rasul dengan petunjuk dan agama yang benar bertujuan untuk menzahirkan Islam daripada agama yang lain maka kalau kita bersepakat bersetuju bahawasanya kita ingin memartabatkan kedudukan Islam maka kita perlu fikir apa kaedah dan caranya kalau kita asyik daripada pihak bas ataupun daripada pihak amno masing-masing mencari kelemahan dan kekurangan tanpa memberikan jalan penyelesaian sampai bila perbincangan-perbincangan yang seperti ini tidak akan menjadi perbincangan yang bermanfaat untuk ummah. Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya berbicara, saya berbicara di sini kedatangan saya pada malam ini untuk sama-sama berkongsi. Sama-sama kita berbicara, berbincang bagaimana langkah penyelesaian bagi setiap isu yang dihadapi. Maka saya kira cukup di situ dulu untuk pusingan pertama. Wallahu alam. Insyaallah, terima kasih Ustaz Fatul Bari dan sekali lagi kepada para hadirin sekalian, saya harap agar kita dapat memelihara akhlak kita sebagai Kelate, sebagai Kelate ni suhu sebagai negeri Sungai Mekah dan kita buktikan kepada Ustaz Fatul Bari bahawa memang orang Kelate terpuji kerana akhlaknya. Insyaallah, boleh tak tuan? Boleh tak? Oh, baik. Kan? Ambo sokong Royati, insyaallah. <laughs> baik mana baik, Tak, tak sokong apa-apa Baik, hadirin sekalian daripada Dr. Fazli, kita pergi kepada Ustaz Fatubari. Kita balik sekali lagi pada doktor. Nak dengar siapa? Dr. Asri ke Dr. Ridwanti dulu? Ah, popular juga Dr. Asri. <laughs> Dr. Asri, kita persilakan Dr. Asri. Tafadlul mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Ba Fahadil pengerusi, ahli-ahli panel, uh, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Saya saya, saya sedikit minta dah pengerusi minta sekali lagi saya minta kalau boleh masa perbincangan ini dalam keadaan yang tenang. Mungkin kadang-kadang kita ada benda yang tak bersetuju Tapi Kelantan adalah universiti terbuka yang matang Yang lebih daripada tempat lain Dalam membicarakan Saya dah datang banyak kali di sini Saya selalu tulis dalam artikel saya Memuji kematangan orang Kelantan dalam berpolitik Jadi kita akan terus dalam keadaan yang tenang InsyaAllah sehingga habis program ini Apa yang sebenarnya rakyat mahu di dalam politik. Apa yang sebenarnya sebagai manusia kita nak apabila kita tahu kita ada pemerintah. Tadi al-Fadhil Ustaz Fathul Bari baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya ingin menyebut satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Hadis di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Nabi kata sataqumu saah warum aktsarun Akan berlaku kiamat dan orang Rom adalah orang yang paling ramai. Bila kiamat berlaku Rom paling ramai. Rom ni merujuk kepada bangsa Eropah. Mungkin sebahagian Orang dia tak berapa setuju kalau kita puji setengah orang Eropah. Saya bukan puji agama dia. Saya nak puji apa yang dalam hadis ini sebut. Apabila Amr bin Auf, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia dengar hadis ini. Lalu dia kata, "In qulta dhalik fa in fihim khisalan arba'an." Jika engkau kata perkara ini, orang Eropah ini, orang Rom ni sehingga akhir nanti pun mereka orang yang paling kuat. Dia banyak ni banyak, banyak kekuatan macam-macam tafsiran ahli hadis. Kerana mereka ada empat ciri. Saya tak mau sebut semua ciri, saya nak pilih satu dua ciri saja yang untuk kena masa kita singkat. Yang pertama kata Amr bin As, ini sahabat Nabi yang perhati politik orang Rom kata dia pertama hum ahlamun nas 'inda fitnah mereka orang yang paling lunak apabila berlaku fitnah bila berlaku kacau bilau pemerintah mereka rakyat mereka mengambil pendekatan yang menguntungkan negara yang menguntungkan rakyat sebab itu dunia Islam kritik mereka Sampai hari ini. Tapi mereka dalam banyak keadaan terus memotong kita. Tetapi yang yang antara yang disebut lagi ialah khairuhum limiskinin wa yatim dha'if. Orang Eropah ini paling baik untuk orang lemah, untuk orang miskin, untuk orang anak-anak yat, yatim. Ini ciri mereka. Masyarakat yang menjaga kebajikan negara dan umat mereka Walaupun kita tak suka dengan mereka Mereka baik sesama mereka Orang-orang yang pernah belajar di sana Dan ramai tuan-tuan tahu Mereka di sudut kebajikan ini memang mereka jaga Tapi saya nak sebut kata Amr bin Nas Wa khamisatun jamilatun hasanah Yang kelima Perkara yang paling baik, yang cantik yang ada pada bangsa ini Yang menyebabkan mereka kuat Amna'uhum min zulmil muluk paling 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 menghalang mereka adalah golongan yang paling menghalang kezaliman para penguasa amnauhum min zulmil muluk bukan amnuuhum gurau ya amnuuhum min zulmil muluk bagusnya bangsa ini kerana mereka paling menjaga menghalang kezaliman pada pemerintah disebab itu mereka kuat. Saya nak sebut sebab saya secara kebetulan berada di sana lah sekarang dan balik cuti. Baru ni tuan-tuan semua tahu siapa tengok BBC, dia tengok bagaimana Queen British dia diamond jubilee. Dia sambut 60 tahun pemerintahan dia. Kita tahu sumbangan Raja-raja dan Queen British ni besar Sehingga orang kata The sun never sets on the British Empire Tak pernah Matahari tak tenggelam dalam British Empire punya luas Tetapi apabila dia nak beli kapal persiaran Sempena hari, hari ulang tahun Dia tu Dia buat undi rakyat Walaupun Queen tu sebenarnya Sumbangan Queen kepada negara Dah segi dia bayar cukai full Mungkin dia tak ada kereta yang bernombor bagus, tapi dia jual cukai dia bayar cukai full. Dia bayar pendapatan hasil khazanah keluarga dia balik pada negara, tetapi bila dia nak beli hanya kapal persiaran, 64% rakyat tidak bersetuju, maka kerajaan menyatakan tak boleh beli. Saya nak cerita pentingnya kuasa rakyat dalam menghalang kezaliman. Apabila saudara bercakap tentang pilihan raya, saya mungkin tidak mau berfalsafah tinggi. Apa yang saudara nak daripada pilihan raya? Rakyat apa yang mereka nak? Saya rasa semua bukan saja orang Kelantan di mana-mana saja mereka nak supaya sebuah negara yang adil itulah asas pemerintahan adakah orang Islam terancam selepas pilihan raya saya tak tahu tapi kalau selepas kita mengundi orang Islam separuh mati ah ha, mungkinlah terancam tapi jumlah orang Islam akan banyak tu juga dan jika mereka tidak berpuas hati adakah peluang untuk mereka mengundi lagi sekali mereka tetap ada Maka dengan itu saya rasa Kita mesti bahaskan dalam kerangka ini Dan jangan berlebihan dalam menyatakan bahayanya Dan jangan juga berkurangan Di dalam membahaskan Aspek penting bagi pemerintahan Iaitu menegakkan keadilan bagi seorang penguasa Baik, terima kasih Dr. Asri Zainal Abidin Datuk Dr. Asri Zainal Abidin Walaupun beliau kurang biasa lagi dipanggil Datuk Tapi kena biasa-biasalah Datuk <laughs> Baik Dan menarik apa yang Dr. Asri sebut Kita mahukan keadilan malah dalam Quran Tuhan kata Watamat kalimat rabbik sedekan wa adlan Disumpunakan kalimah Tuhanmu iaitu Islam Dengan kebenaran dan keadilan Kita beralih kepada Dr. Ridwanti Sebagai wakil alih akademik Untuk mengemukakan hujah beliau Dipersilakan Dr. Ridwanti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wabihi nasta'in Tuan Pengusi Barisan Ahli Peno Seterusnya kepada Tuan-tuan dan perempuan sekalian Alhamdulillah pertama-tamanya Saya merafakkan rasa syukur kepada Allah SWT Kerana dengan izinnya Saya dapat bersama dengan Tuan-tuan dan perempuan pada Malam ini Tuan-tuan dan sekalian, apabila kita membicarakan tentang masa depan umat Islam, kita tidak hanya memperkatakan sebuah negeri di Kelantan sahaja, kita memperkatakan keseluruhan negara yang berada, negeri-negeri yang berada di dalam Malaysia dan juga umat Islam keseluruhannya. Sebab itu saya cukup bimbang. Umat Islam hari ini dia akan menang sorak sahaja. Di akhirnya nanti kampungnya tergadai. Dan tuan-tuan kena ingat, saya nak sebut selaku orang yang bukan Melayu satu-satunya di atas pentas ini. Saya melihat apabila orang bukan Melayu, orang bukan Islam berbincang, mereka apabila bercakap soal masa depan mereka bahasa mereka, agama mereka, mereka cukup bersatu hati. Dan mereka tidak saling sorak menyorak antara satu sama lain. Tetapi mereka membincangkan bagaimana nak memperkasakan masa depan agenda bangsa dan bahasa mereka. Dan saya mengharapkan kita yang berada di sini, kalaupun tidak mahu mengikut orang bukan Islam, Sekurang-kurangnya kita lihat sendiri. Anjuran agama kita apabila kita membincangkan sesuatu perkara yang berkaitan dengan masa depan kita. Kalau tidak kita tidak akan ke mana-mana. Sebab itu orang orang putih kata apabila kita berbincang bincangkan what is right what is wrong. Bahaskan apa yang benar, apa yang salah dan bukannya who is right who is wrong bukannya siapa yang benar siapa yang salah ini masalah tuan-tuan saya datang kemari untuk melihat kita secara matang membahaskan perkara-perkara sebegini dan saya hanya nak berkongsi saja sebab tuan-tuan orang Melayu saya orang Cina dan saya nak bagi tahu budaya politik budaya politik kalau tuan tuan nak dengar dengarlah ya dengan sebab itu saya saya nak sebutkan di sini ya. tuan tentang perempuan saya sudah letih melihat telatah perangai umat Islam hari ini sebab itu Mau bertenang, mau bertenang. Ketidak kita tak boleh berbincang secara lancar. Saya, tuan-tuan dan puan-puan. Saya selalu apa itu membahas, membincang perkara ini dengan orang bukan Islam. Jangan sampai akhlak kita lebih buruk daripada orang bukan Islam. Itu saja saya minta. Cuba kita dengar apa yang ingin dihujahkan. Kita datang atas dasar kita ini orang Islam nak melihat kita ini menjadi kuat kita ini bersatu padu itu saja. Dan kalau tuan-tuan nak merasakan kita datang sini, nak tuding jari tak ada ertinya kita datang. Itu saja. Sebab itu Teruskan doktor, teruskan. Orang kata, orang kata great mind discuss idea. Minda besar bincang perkara, idea, benda-benda besar. Average mind discuss event minda sederhana bincang peristiwa dan small mind discuss people mindah kecil ini bincang pasal orang ngata orang mengumpat orang dengan sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian sudah sampai masanya umat Islam hari ini kalau kita nak bincangkan agenda umat Islam pada masa depan sebab itu saya saya melihat tuan pengerusi saya melihat dalam hari ini dalam saya sebenarnya saya nak bercakap. Saya nak bercakap panjang, saya nak bercakap sampaikan apa yang terkilan dalam hati saya. Tapi kalau tuan-tuan bersorak macam ini, saya saya tak teringin pun nak bercakap. Terima kasih. Terima kasih Dr. Ridwanti. Cuma saya nak perbetulkan sikit Dr. Ridwanti, doktor. Dr. Redwanti bukan satu-satunya orang orang bukan Melayu di atas pentas ini sebab mak saya orang Cina campur Siam, ayah saya orang India campur Iban. Jadi kita berdua bukan Melayu doktor. Salam sikit. Okey, baik. Hadirin dan hadirat, sekarang tiba masanya untuk saya bertanya soalan dan untuk maklumat anda saya tak buat apa-apa persiapan. Saya tak buat apa-apa persiapan. Apa yang saya bersiap ialah saya dengar apa mereka bercakap, daripada situlah saya bertanya mereka. Dan memandangkan Dr Fazli adalah orang pertama, ah ha, belialah orang pertama saya nak tanya. Dr Fazli sebagai wakil PAS berbangga dengan apa yang dicapai di negeri Kelantan. Soalnya, negeri lain bagaimana? Kerana ada pendapat orang lain kata Kelantan boleh sebab majoriti Melayu. Bagaimana Johor kalau PAS memerintah? Bagaimana Melaka? Sebab ada orang kelas pertengahan di Kuala Lumpur khususnya berpendapat bahawa PAS tidak boleh berperanan seperti UMNO dalam bahasa nasional di mana PAS tak boleh buat final say dalam Pakatan Rakyat berbanding bahasa nasional UMNO boleh buat final decision di dalam bahasa nasional komen Dr. Dr. Fazli silakan uh, Saudara moderator, saya difahamkan, saya diberitahu adalah forum pada malam ini forum politik Saya. Maknanya kita nak bincang dari sudut politik Tajuknya pun pilihan raya <tuk> Kalau kalau kita nak bincang pasal PAS ke betul UMNO ke betul Dalam konteks hadis ke Dalam konteks Quran ke Tadi Ustaz Fatul Bari baca hadis Baca ayat Al-Quran saya rasa dewan pemuda pas gombak pernah jemput saudara fatul bari untuk bincang tetapi ditolak jadi kita malam ini kita bincang soal apa yang akan berlaku selepas pru yang ke yang ke-13 saya jadi jawapannya doktor fazli ya jawapan kepada soalan saya ialah jawapan kepada soalan kita kena kita melihat dalam senario yang lebih besar di malaysia tadi datuk dah sebut selepas pilihan raya sama ada BN menang ataupun BN kalah orang Melayu seramai itu jugalah ya dan orang bukan Melayu pun seramai itulah dalam parlimen ini saya nak sebut mengapa kita ditakut-takutkan dengan pilihan raya dalam parlimen sewaktu pilihan raya 2012 pilihan raya yang ke-12 BN orang Melayu dalam Barisan Nasional ada 61.7% ya dan juga orang Melayu dalam pakatan rakyat ada 38.3%. Nak bandingkan dengan orang bukan Islam, representatif yang bukan Islam dan bukan Melayu sama ada dalam barisan nasional ke dalam pakatan rakyat ke, dua-dua Melayu dominan dan orang Islam dominan. Jadi apa yang kita perlu takut? Maknanya kalau BN kalah, wakil AMNO kalah, yang menangnya adalah PAS. Begitu semasa PRU yang ke-12 kerusi Melayu meningkat kepada 129 kerusi berbanding dengan pilihan raya 2004 hanya 123 kerusi bermakna apabila pakatan rakyat menang dengan sendirinya orang Melayu juga bertambah dalam kerusi dalam parlimen Malaysia ya dan kita boleh tengok Mentaliti pengundi sekarang ini dia tidak mengira bangsa. Dia tidak mengira agama. Sesiapa yang telus, sesiapa yang lebih bersih, sesiapa yang lebih adil, sesiapa yang tidak makan rasuah, sesiapa yang korak, mereka boleh pilih. Tak guna kalau menteri besar kita Melayu tetapi korap makan rasuah. Ataupun menteri besar yang bukan Melayu tetapi bersih. Tetapi dalam hal ini kita dalam pakatan rakyat. Kita dah membuat ketetapan bahawa sekiranya pakatan rakyat memerintah Malaysia perdana menterinya adalah Melayu. Sebab apa? Sebab orang Islam adalah majoriti di Malaysia 60 lawan 40%. Begitu juga dengan negeri-negerinya. Jadi saya sehubungan dengan itu kalaulah rasa orang Islam tergugat dengan sebab PAS tak dapat menguasai pakatan rakyat nak tak nak masa depan adalah untuk pakatan rakyat. Amno huntu, nak tak nak kena kita kena terima hakikat itu. Sebab itu yang dikatakan oleh pemimpin-pemimpin Amno -pemimpin pun. Dan kalau kita tengok kepada senario seluruh dunia hari ini, semua parti yang memerintah semacam Amno sudah pun runtuh. Sama ada di timur ataupun di barat. Ya, di negara-negara Arab ataupun di Jepun, semuanya telah pun runtuh. Dan sekarang ini yang menariknya orang bukan Melayu pun sudah boleh memberikan undi kepada calon PAS. Contohnya Dr. Maria. Ya, dan juga beberapa pemimpin-pemimpin Pakatan Rakyat yang lain lagi. Masalahnya kita nak tanya, ya, kalau DAP yang menang banyak kerusinya di Pulau Pinang, memang patut pun dia jadi ketua menteri. Ya. Tetapi dalam kes negeri Perak PAS hanya menang 6 kerusi tetapi oleh kerana perlembagaannya rajanya menetapkan bahawa perdana ketua menteri ataupun menteri besarnya Melayu maka PAS dipilih untuk jadi menteri besar. Kita ada kaedah kita sendiri untuk memastikan itu. Tetapi kalau kita lihat sejarah dan faktanya adakah PAS tunduk kepada bukan Melayu ataupun AMNO yang tunduk? Pulau Pinang. Suatu Barisan Nasional memerintah Parti Melati AMNO mendapat majoriti yang lebih nak dibandingkan dengan Gerakan. Tetapi mengapa kerusi menteri besar diberikan kepada Gerakan? Nah, ini ini masalah dengan mentaliti kita. Siapa yang sebenarnya terlalu takut kepada bukan Melayu? Mau oh, tenang. Baik, terima kasih Dr. Fazli. Baik, hadirin sekalian, saya nak kembali kepada Dr Ridwan dan saya harap kita hormat pandangan beliau sebab kita berpegang pada prinsip we agree to disagree. Kita setuju untuk tidak bersetuju. Kalau tak setuju sekalipun, buktikan, buktikan raya akan datang. Ha, itu hak di tangan tuan-tuan. Boleh tuan-tuan? Boleh? Baik, saya nak bertanya pada Dr Ridwanti. Ada satu slogan sekarang yang mengatakan bahawa Melayu sepakat, Islam berdaulat Dan saya cukup rasa ralat dengan pendapat begini Sebab Sayyidina Umar pernah sebut, betulkan kalau saya salah Nahnu qawman aznallahu bil islam Kita adalah kaum bangsa yang kuat kerana Islam Terbalik pula Yang ni kata bangsa kuat, Islam kuat Sayyidina Umar kata Bangsa kuat kerana Islam Pendapat, komen, Dr. Ridwan, silakan Saya Saya bila ditanya dah tentu saya jawab Dan saya tidak pernah takut untuk menjawab Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Kalau tuan-tuan nak, nak saya bercakap Biar saya bercakap Tapi kalau tuan-tuan nak bercakap Datang tepi pentah ni lah Itu saja kita kita melihat teruskan doktor Bawa tenang ya tuan -tuan. Kita nak uh, forum ini berjalan dengan lancar Kita nak Dr. Ridwan dapat menyampaikan mesej dia dengan betul, dengan jelas Dan anda sendiri menilai Kita hanya memberitahu yang mana madu, yang mana racun Yang buat keputusan tuan-tuan Beli tuan-tuan Okey, so silakan yang mana madu, yang mana racun Doktor hmm. Bawa tenang ya Doktor, sila dalam perlembagaan Definisi uh, Melayu dalam perlembagaan Perkara 160-2 Melayu adalah beragama Islam Bertutur bahasa Melayu Dan mengamalkan budaya Melayu Itu definisi Melayu dalam Islam Maknanya kalau mengikut perlembagaan Contoh je lah Saya pun boleh jadi Melayu Saya pun lah Melayu. Jadi ungkapan itu tidak salah dalam konteks memahami budaya politik negara kita. Sebab mula, Melayu itu mesti beragama Islam. Kalau dia murtad, dia sudah bukan Melayu. Sebab itu kalau nak bincangkan benda ini secara akademik dan dan kita mesti memahami ya, apa yang cuba kita sampaikan. Dan tuan-tuan dan perempuan sekalian, saya nak sebut di sini, angka politik umat Islam dengan bukan Islam di negara kita, angka yang kita dapat 60-40 itu, ialah angka biasa. Tapi angka politiknya menunjukkan bahawa, umat Islam dengan bukan Islam di negara kita, adalah lebih kurang 50-50 saja. Ini bidang saya. Saya bidang politik. Dan sebab itu saya nak bercakap. Jadi umat Islam sekarang ini di negara kita kekuatannya hanya ada 50 50. Dan tuan-tuan nak mengharapkan siapa? Adakah kita nak mempercayai orang bukan Islam lebih daripada mempercayai sesama sedara seagama kita? Itu soalan. Itu soalan lain. Itu itu orang minda kecil saya tak nak layan saya tidak layan apa itu tuan-tuan sekalian. Baik. Saya nak, saya nak sebutkan di sini. Ya. Saya nak sebutkan di sini tuan-tuan dan puan sekalian. Ya. Dalam peratusan 50 50 ini bolehkah agenda Islam itu diperkasakan? Kalau tuan-tuan nak mengharapkan bantuan daripada orang bukan Islam, yang sudah jelas-jelas mengatakan daripada awal mereka tidak suka dan tidak mahu kepada Islam. Adakah ini boleh berlaku? Sebab itu saya selalu menyeru kepada masyarakat kita pandang kiri kanan depan belakang. Tuan-tuan ini sebangsa, seagama, serupa. Apa yang menjadi masalahnya hari ini? Sehingga kita tidak boleh berbincang Duduk sama-sama Bincang agenda kita bersama Tuan-tuan Saya duduk di Selangor Saya duduk di Selangor Tak apa doktor teruskan teruskan. Abaikan sahaja Ya Tuan, tuan Boleh ya? Senyap sementara Dah? Okey, doktor Bukan masalah keluar tajuk Masalah je saya nak berbincang dengan orang yang bertamadun Itu saja Saya nak berbincang dengan orang yang bertamadun Itu saja Ya yeah. Jadi kalau tuan-tuan menghalang saya nak bercakap, saya nak bercakap macam mana? Itu saja. Saya saya minta tuan-tuan sekalian. -tuan Okey, hadirin sekalian, sekali lagi saya merayu pada anda semua kita nak berjalan dengan baik, kita nak mengamalkan demokrasi secara berakhlak dan saya yakin dan percaya mungkin kita terbawa-bawa tak ada masalah. Itu yang dah lepas, sekarang ni kita benarkan Dr. Ridwanti berhujah walaupun kadang-kadang tuan-tuan kata dia keluar tajuk tak apalah keluar tajuk kalau tuan-tuan rasa -tuan dia keluar tajuk boleh tuan-tuan okey right saya saya datang di sini atas atas tanggapan bahawa kalau tuan-tuan mengatakan amno itu teruk sekurang-kurangnya pas itu tunjuklah akhlak yang baik Okey doktor, doktor sebut tentang Tetapi, tetapi kalau tuan-tuan dua kali lima sama aja. Jadi apa bezanya? Apa bezanya? Baik, saya nak terus bercakap saja begini. Teruskan sekali, doktor. Kerana ya. Kerana peluang telah diberikan kepada saya. Saya saya nak bercakap, saya nak berdiri lagi bercakap. Apa tu? Saya nak saya nak bercakap begini. Saya nak bercakap. Eh, saya, saya, saya nak bercakap sebab ini peluang saya dan mungkin saya tidak ada peluang lain uh, untuk bercakap. Tak apalah tuan-tuan sorak. Tapi seluruh dunia boleh menilaikan apa yang cuba kita perkatakan. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya tidak nampak agenda masa depan Islam ini akan menjadi lebih baik sama ada di bawah apa tu apa tu uh, kerajaan yang yang sedia ada ataupun kerajaan yang akan mengambil kuasanya jika berlaku sekiranya ya umat Islam tidak berubah umat Islam masih lagi bersentimen umat Islam masih lagi beremosi tidak dapat membezakan apa yang benar apa yang salah ya kalau ini yang berlaku kalau ini yang berlaku. Ya, dalam keadaan dalam keadaan kekuatan kita hari ini. Tuan-tuan kena ingat. Bilangan kita sudahlah sedikit 50 50. Kekuatan ekonomi tidak ada. Tujuh lebih pada 70% ya ke kekayaan negara kita berada di tangan orang bukan Islam. Kalau tuan-tuan terus menerus ya Mencipta kelemahan demi kelemahan. Mengadakan masalah demi masalah. Saya melihat bahawa tuan-tuan boleh menudung menuding jari kepada siapa pun. Saya melihat ya, kita akan hanya menang sorak saja. Dan kita tidak akan ke mana-mana pun. Sebab itu saya selalu bercakap dalam soal ini. Ya, tuan-tuan sekalian. Ya, saya selalu bercakap dalam soal ini Hari ini tidak ada cara lain Melainkan kalau kita nak pastikan Agenda Islam itu dapat dilaksanakan Dapat diperkasakan Dapat dijunjung dan disanjung Selain daripada isu keadilan dan sebagainya Soal penyatuan umat Islam ini Ada satu perkasa yang amat besar Dan perlu difikirkan oleh pemimpin-pemimpin yang ada di sini dan juga di luar daripada dewan ini. Sekiranya tuan-tuan tidak mahu melihat tuan-tuan orang Islam, orang Melayu merempat di buminya sendiri. Dan berdasarkan kepada sejarah, perkara ini tidak mustahil untuk berlaku. Dan saya melihat, dan saya melihat Ya ciri-ciri dia bibit-bibit dia sudah ada. Ya dan sekiranya kita terus sebegini kita akan menjadi satu bangsa tuan-tuan. Umat Islam tidak akan ke mana-mana sedangkan orang lain sudah jauh meninggalkan kita. Saya bercakap ini tuan-tuan dan -tuan puan-puan, kejap tuan pengerusi. Belum ya? faham. Atas dasar ya, atas dasar saya dulu uh, bukan Islam dan hari ini saya menjadi orang Islam dan saya nak lihat ya Islam itu gagah berdiri Islam itu menjadi kuat Islam itu memerintah dan bukan Islam itu diperintah itu saja tuan Bungsi baik terima kasih Dr Ridwanti tuan-tuan saya kagum dengan Dr Ridwan sebab orangnya berani orangnya lantang dan kita beralih kepada orang yang lebih muda iaitu Ustaz Fatul Bari Sahabat saya Saya tak pernah ikut kuliah Ustaz Fatuh Bari secara live Tapi saya tengok dalam Youtube dan sebagainya Di mana Ustaz Fatuh Bari konsisten berpegang pada prinsip mentaati pemerintah Sungguh Allah sebut ati Allah wa ati Rasul wa ulil minkum jelas Soalnya soalnya soalan saya pada Ustaz Fatuh Bari Di Kelantan pemerintahnya Tuguni Aziz dan yang lain. Jadi bila Ustaz Fatul Bari masuk ke Kelantan, ceramah dia boleh tahan juga. Mengatakan ulil amri di negeri Kelantan. Jadi adakah itu tak termasuk dalam mentaati pemerintah? Komen, komen. Kalau salah tolong betulkan Ustaz Fatul Bari. Okey. Okey, okey, Tunggu dia jawab, tunggu dia jawab. Relax, relax. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa wa mawala amma ba'd. Terima kasih. Soalan, saya kira soalan cepu mas daripada saudara Amin Idris. Cepu cemas. Cepu cemas. Cepu cemas. Cepu cemas. Yeah. Dia, di sini ada dua isu. Pertama berkenaan dengan ulil amri. Siapakah itu ulil amri? Dan isu ketaatan kepada ulil amri itu sendiri. Sidang hadirin tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya tertarik sebelum itu untuk nak connect dengan apa yang saya nak jawab ini, apa yang disebut oleh Dr. Fadli sebentar tadi. Pertemuan kita pada malam ini berbicara tentang isu politik. Jadi uh, tentang ayat Al-Quran dan hadis-hadis yang saya bacakan tadi sejauh mana kaitan saya tak pastilah bagaimana Dr. Fadli melihatnya. Cuma apa yang ingin saya katakan di sini, saya kira PAS sangat konsisten mengatakan bahawasanya politik tak dapat dipisahkan dengan Islam. Dan politik tak dapat dipisahkan dengan Islam dan saya bersetuju dengan kenyataan tersebut. Ya, yeah. saya bersetuju dengan kenyataan tersebut. Jadi apabila politik tak dapat dipisahkan dengan Islam, maka isu yang berlaku dalam politik negara perlu juga kita melihat dari kacamata Islam. Perlu juga kita melihat bagaimana Al-Quran dan As-Sunnah merungkai permasalahan ini. Bagaimana Al-Quran dan As-Sunnah memberikan kepada kita jalan penyelesaian. Maka begitu apabila menjawab isu yang di dikemukakan kepada saya, soalan yang dikemukakan kepada saya tentang pengertian pemerintah, taat kepada ulil amri. Memang dasar ahlu sunnati wal jamaah. Jika kita merujuk kepada Al-Quran, merujuk kepada hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ketaatan kepada pemimpin, Ketaatan kepada pemimpin Muslim itu satu kewajipan Itu asas Itu adalah asas Cuma Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memberikan kepada kita garis panduan untuk mentaati pemimpin. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Muslim apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menghantar mengutuskan satu delegasi perang, Nabi melantik seorang panglima yang mengutuai delegasi tersebut. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada tentera yang mengikuti Delegasi tersebut agar memberikan ketaatan kepada pemimpin mereka, kepada panglima mereka, dan ini terlibat. Ini boleh kita katakan dalam wilayah khasah, wilayah khasah, yakni satu kelompok satu kelompok yang mana dilantik ketua di dalam kelompok tersebut. Maka dalam perjalanan dalam perjalanan kelompok ini melakukan perkara-perkara yang menyebabkan ketuanya, amirnya marah Apabila amirnya marah, amirnya memerintahkan memerintah kepada pengikut-pengikut ini agar mengumpul kayu api. Maka mereka pun mencari kayu api dan kayu api itu dinyalakan. Dan pemimpin ini, panglima ini memerintah agar semua delegasi yang menyertai beliau, mengikuti beliau terjun ke dalam api tersebut. Sedang hadirin tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Apa yang ingin saya katakan di sini sikap sahabat Nabi yang mendengar perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum daripada perjalanan mereka dinasihatkan dan diwasiatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam agar mereka taatan kepada pemimpin mereka maka mereka mengambil langkah untuk terjun sebahagian daripada mereka nak terjun ke dalam api tersebut dan sebahagian yang lain menyekat bukan menyekat kerana mengingkari pemerintah tersebut pemimpin tersebut panglima tersebut tetapi kerana mereka berkata mari kita rujuk terlebih dahulu kepada nabi sallallahu alaihi wasallam sekiranya nabi sallallahu alaihi wasallam memerintah kami untuk terjun ke dalam api ini nescaya kami akan datang semula dan terjun ke dalam api ini sidang hadirin maka mereka balik bertemu dengan nabi sallallahu alaihi wasallam ingin bertanya tentang hukum terjun ke dalam api maka kata nabi sallallahu alaihi wasallam kalau sekiranya kamu terjun kamu takkan keluar selama-lamanya Kemudian Nabi menyebut satu perkataan yang kita jadikan sebagai guideline, garis panduan dalam mentaati pemimpin. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innamat ta'atu fil ma'ruf." Ketaatan itu adalah dalam hal-hal yang ma'ruf, bukan dalam hal kemaksiatan. Setuju. Setuju. Oke. Okay. Jadi atas asas ini kita bergerak, kita berbincang Kak mana yang salah? Kak mana pemimpin yang salah? Saya setuju dengan kenyataan Dr. Mazhar sebentar tadi berkenaan dengan pemimpin yang adil. Berkenaan dengan pemimpin yang bersih, berkenaan dengan pemimpin yang anti korupsi, berkenaan dengan pemimpin yang anti rasuah. Jadi kita bersetuju atas asas ini. Kita bukan memberikan ketaatan secara membuta tuli tanpa ada asas. Asasnya Al-Quran dan Sunnah. Karena itu dari awal-awal tadi saya mulakan ucapan dengan memberikan kepada kita membentangkan kepada kita prinsip Prinsipnya kita berbicara permasalahan politik pada hari ini menurut kacamata Islam. Sekarang sedang kita berbicara tentang PRU13 hala tuju Islam. Bukan hala tuju kelompok tertentu, parti tertentu, orang tertentu. Kita berbicara tentang agama kita. Maka bila kita berbicara tentang agama kita, sumber rujukan asasnya Al-Quran dan As-Sunnah. Itu adalah langkah penyelesaian kepada segala juga isu. Kata Nabi kata Allah Subhanahu wa taala fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi rasul sekiranya kamu berselisih dalam mana-mana isu apa jua perkara maka rujuklah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dan rujuklah kamu kepada Rasul maka sidang hadirin tuan-tuan dan puan-puan sekalian itu yang saya suarakan itu yang saya nyatakan tentang ketaatan kepada pemimpin seringkali saya sebut dalam mana-mana kenyataan saya keta ketaatan dalam hal-hal yang makruf itu satu isu yang kedua. Setuju, setuju tak? Setuju? Setuju. Okey, alhamdulillah. Yang kedua, sidang hadirin tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tentang uh, kenyataan ataupun soalan yang diajukan oleh saudara Amin Idris, tentang apabila saya datang ke Kelantan, saya menyebut dan uh, memperkatakan tentang ulil amri di Kelantan, saya mohon datangkan buktinya terlebih dahulu. Ada bukti, saya akan berikan jawapan. Sebab Mak, saya datang di sini kalau ya. Ustaz Fatul berada di negeri Kelantan, Ustaz Fatul akan taat pada tugu Aziz. Ketaatan kepada pemimpin ulil amri di Kelantan adalah ketaatan kepada Tuan Guru Apabila kita datang ke sini Sidang itu, hadirin Itu orang Kelantan, Ustaz bercakap. Fatul? Ya Itu orang Kelantan, kalau Ustaz Fatul berada dalam negeri Kelantan? Kalau saya berada di dalam negeri Kelantan, datang saya perlu mengikuti Undang-undang dan apa yang termaktub di dalam negeri Kelantan Sebagai satu penghormatan saya kepada kerajaan negeri ini Sidang hadirin, tak? Ini betul, ini betul Okey Relak, relak, relak Bagi Ustaz Fatul Bari jawab Letih saya tanya kalau dia tak boleh jawab. Okey. Saya sebut, saya sebutlah, saya sebut bagi bagi perhabis sikit sikit sikit. Tuan-tuan dan puan sekalian, okey. Soal apabila saya datang dijemput berceramah di atas pentas-pentas Pati-pati di atas pentas pat, pentas amno contohnya. Saya dijemput berceramah. Ha bunyi suara kuat Okey. Tuan-tuan, contoh Contoh antara isu yang saya bangkitkan dalam ceramah, antara isu yang saya bangkitkan yang mungkin menyentuh menyentuh sensitiviti rakyat Kelantan sendiri. Baru-baru ni saya kira yang saya, sentuh berkenaan dengan isu syiah. Berkenaan dengan isu expo ketamadunan ataupun kebudayaan Islam 2012. Saya kira saya sentuh satu isu yang bukan sahaja merujuk kepada kerajaan negeri Kelantan Tetapi kepada sensitiviti umat Islam seluruh dunia Saya kira tuan-tuan di sini setuju apa tidak dengan syiah? Setuju apa tidak? Tidak setuju Maka begitu juga saya saya tidak setuju dengan Syiah dan saya tak ingin negeri Kelantan yang digelar sebagai Serambi Mekah digelar sebagai sebuah negeri yang memberi support dan sokongan kepada Syiah yang lagi kita tak mau. Jadi tuan-tuan betul-betul lah ha? tadi saya sembang saya tanya kepada Al Fadil Ustaz yang mengambil saya di airport. saya tanya Ustaz bagaimana tentang isu uh, Expo Syiah. Beliau kata terlepas pandang. Maka saya tidak menjadi masalah Saya hanya memberi komentar kepada bagaimana Boleh datang golongan seperti ini Mengadakan satu expo secara langsung atau tidak langsung Mempromosikan ideologi syiah Itu adalah K-pop haram K-pop haram Jelas, jelas betul. ya Betul, betul Seperti mana Okey bagi bagi perhabis tak? Bagi perhabis, bagi perhabis. Seperti mana Seperti mana bertamnaik pun haram dan apa-apa yang sewaktu dengannya Itu adalah clear dalam syariat Islam Itu haram Kita tidak pernah memberikan ketaatan Dalam hal tersebut Yang haram kita kena katakan haram Tuan-tuan mana boleh kita cuba halalkan dia Setuju atau tidak? Setuju Okey, Wallahu'ala Baik, terima kasih Ustaz Fatul Bari Memang daripada dulu lagi Memang semangat apabila dia berbicara Tuan-tuan Kita bagi terbuka untuk Ustaz Fatul Bari Tuan-tuan Beralih kepada Dr. Asri Zainal Abidin dalam kitab Asia Satu Syara'iyah Fi Islah Ar-Ra'i Wa raiyah Kata Ibn Taymiyah Memilih pemimpin dalam Islam Mesti ada syaratnya Inna khairum jarta Al-qawiyyul amin Pemimpin itu kena ada ciri-ciri al-qawi Pemimpin itu kena ada ciri-ciri al-amin Kalaulah dia kurang dekat al-amin tu Kan? Bukan amin idris Wajibkah kita taat pada mereka? Silakan Dr. Asri Mau tenang. Terima kasih. Saya rasa semangat malam ni ni semangat bola. <laughs> Dok suara bola. Malam ni England eh. <laughs> England malam ni. Uh, yang kedua, yang kedua, kemungkinan juga orang Kelantan meluahkan uh, perasaan mereka sebab mereka tak dapat siaran-siaran utama di RTM dan TV3. <laughs> <laughs> Tak tahulah. Saya tak pastilah mungkinlah. Luahan, luahan. Luah. Jadi jadi dia yang dah luah tu cukup lah. Kita sambung bincang pula. Okey. Saya rasa uh, kita saya saya bergembira dan berterima kasih kepada Al Fadil uh, Ustaz Fathul Bari. Saya rasa beliau bersetuju. Sebelum ni saya rasa macam beliau tak setuju dengan saya. Tapi saya rasa beliau bersetuju dengan saya bahawasanya boleh mengkritik pemerintah ini sekalipun di atas pentas apa di atas pentas uh, mungkin satgi beliau jawablah sebab beliau pun mengkritik uh, kerajaan Kelantan dan saya juga mengkritik kerajaan Kedah, kerajaan Kelantan dan kerajaan pusat. Saya kritik semua. Uh, jadi saya rasa kita-kita uh, bersetuju bahawa golongan ulama bila nak mengkritik mereka kena adil mengkritik semua. Uh, siapa, jangan hanya mengkritik sebelah pihak. Jadi saya rasa kita kita buat perkara itu. Saya sedikit tertarik dengan sebelum jawab soal pengurusi hadis yang disebut oleh Al Fadil Ustaz Fathul Bari tadi tentang hadis Muslim yang mana mereka tak masuk ke dalam api itu. Dalam riwayat Muslim juga jika jika kita perhatikan kita akan dapati sahabat-sahabat yang mana mereka masa nak masuk berfikir nak terjun ke dalam api yang diceritakan tadi tu mereka berkata sesungguhnya kita mengikut Muhammad kerana lari daripada api tidak patut untuk kita hari ini terjun ke dalam api ini satu perkara mentaliti yang dibentuk oleh Islam yang mana dia menjadikan supaya kita cerdik di dalam mengikut pemimpin Maksudnya kita akan kita tidak kita tidak akan telan bulat-bulat dan kita juga bersedia untuk mengkritik perkara-perkara yang kita rasakan tak betul. Ini perkara yang Islam bentuk dan kita mesti ada. Saya sebenarnya tidak mau cakap masalah PAS pun dah ada wakil dan AMNO dah ada wakil. Tetapi penting berlakunya suatu mungkin saya berbeza sedikit dengan Al-Fadhil Dr. Ridwan dalam kes ini saya melihat apabila kita menyatakan sesuatu itu terancam kalau orang kata saudara sekarang dalam keadaan terancam saya bukan sokong pakatan rakyat ke BN ke, tapi saya, saya berfikir kalau kata saudara sekarang dalam keadaan terancam saya mesti tahu apa itu yang Ancaman apa? Apakah ancaman itu? Supaya saya tahu kalau ada orang nak bunuh saudara. Oh jadi saya faham. Oh siapa yang nak bunuh? Contoh pun pergi masuk politik. Jangan tuan-tuan. Okey. Apabila kita sebut selepas pilihan raya ke-13 orang Islam terancam umpamanya, kita kena bagi tahu apa ancaman itu. Supaya saya faham Oh rupanya selepas daripada ini Negara ini kesemuanya masjidnya tak ada Orang Islam tak boleh bercakap lagi Solatnya tak boleh uh, Mungkin saya fahamlah. lah Tetapi saya antara perkara yang saya tertarik secara individu Ialah perkara yang dijamin oleh agama terhadap rakyat saya tak kira lah pas kena PR kan nak merintah, BN kan nak merintah Tapi bagi saya, saya amat tertarik Jika sesuatu kerajaan itu menjamin hak rakyat Antara hak penting bagi orang Orang yang dok bercakap macam saya Orang bercakap macam Dr. Ridwan Ialah kebebasan untuk bersuara Hak untuk bersuara Hak untuk memberi pendapat Jadi saya suka Kalau Pakatan rakyat naik pun Saya akan cakap benda yang sama Kalau dia tak buat Saya pun akan hantam dia benda yang sama Saya akan kata bahawasanya Apabila kita nak pilihan raya Antara benda yang saya harapkan Semua pihak diberi keadilan yang saksama Di dalam berkempen Itu, itu antara benda yang saya nak Bukan kerana saya belah mana-mana Saya mungkin tak cukup masa dan mak saya yang sakit kaki tak cukup masa untuk pergi melihat kempen-kempen pilihan raya, satu persatu ceramah malam-malam. Tapi kalau nak bagi mereka ada maklumat masyarakat yang bijak, mereka tengok di TV. Tapi kalau di TV hanya satu pihak yang bercakap, saya mungkin saya rasa saya rasa itu mungkin ada kecacatan di dalam mengembalikan kebijaksanaan rakyat kerana saya ter saya terima kasih kepada bekas Perdana Menteri yang lepas berkempen tentang ulul albab kerana ulul albab itu yastami'una alqaul fayattabi'una ahsana mendengar perkataan-perkataan dan mengikut yang baik doktor saya mohon izin mencelah ada saya berada dalam media di mana Orang-orang yang mengatakan tak boleh pihak-pihak tertentu muncul di TV adalah untuk mengelak daripada rakyat keliru keliru ke? saya pun tak tahu komen Dr. Asri saya rasa uh, saya tak tahu tapi kalau saudara uh, kalau hari ini hanya PAS yang cakap saya rasa mungkin kita tak dapat maklumat yang lengkap tapi bila kehadiran Ustaz al fadhil Ustaz Fathul Baris sekurang mengimbangi minda kita jadi maksudnya kita kena ada dua-dua orang cakap Kita dah bagi ayat pergi sekolah, pergi SPM, pergi universiti Bagi dia fikirlah Kalau dia fikir silap, dia undi silap, nasib dia lah kan? <laughs> <laughs> Tapi kita tak benarkan Tapi jangan maki orang jangan Itu saya setuju Okey Ah. Uh. Okey, balik pada sikit soal sikit. Uh, saya ni susah ni duduk antara dua ni. <laughs> uh, uh, tapi uh, tapi saya sebenarnya menghormati keilmuan Ustaz Fathul Bari. Saya suka kalau beliau bercakap, saudara jangan bising dan juga uh, Fadhil Dr Ridwan T. Karena kita bila saudara ingin membentuk negara yang adil dan saudara inginkan kebebasan bersuara, berilah peluang orang-orang lain bersuara. Ah. Uh, uh, uh. Okey. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Agama ini siasat syariah. Agama kata nak pilih pemimpin inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Yang terbaik orang yang engkau ambil untuk bekerja ialah yang kuat dan yang ada amanah. Dalam negara kita, dalam mana-mana negara saja, Ibn Taimiyah membincangkan hal ini dan menakalkan kaul Imam Ahmad dalam masalah ini. Kadang-kadang kita berjumpa dengan manusia, dia amanahnya bagus, tapi kemampuannya kurang. Ada orang kemampuannya bagus, amanah kurang. Nak pilih yang mana? Ha? Kata imam, kata para sarjana dalam siasat syariah, mereka menyatakan bahawasanya, kita hendaklah lihat Siapakah yang lebih manfaat kepada jawatan itu Dan paling kurang mudaratnya Jika nak beri pada orang jaga duit Kita berilah pada orang yang terlebih amanah Walaupun dia bukan terlalu pakar dalam ekonomi Tapi kalau nak jaga tentera Kita kena bagi orang yang pakar dalam tentera Walaupun sedikit dia kurang Kerana kita nak bertempur dengan orang Kalau dia warak Masya Allah, Masya Allah Mati habislah tentera kita tapi kalau dia pandai kira duit kurang amanah, dia kata semuanya untung. Negara tak pernah rugi tengok-tengok bankrap negara kita. Jadi ini semua kita nak kena ada keseimbangan. Di situ datangnya peranan ilmu asiasah as syariah. Saya mencadangkan kepada kerajaan Kelantan masanya belum tiba dan mana-mana saja, AMNO juga mungkin boleh mengambil manfaat itu, PAS juga, iaitu sebelum pilihan raya kita kena buat untuk rakyat dia muncul dalam TV secara adil iaitu tips mengundi. supaya rakyat dengar apakah tips untuk mengundi menjelang pilihan raya. Dan setiap orang apabila dia nak pangkah itu jelas dalam kepala dia. Pangkah saya ini memberi manfaat kepada negara dan umat saya ataupun memudaratkan negara dan umat saya. Jika itu jelas Maka dia kerana setiap walaupun nampaknya satu dua dua kali punya kerja tapi berjawab dia di hadapan Allah Azza wa Jal pada hari kiamat. Terima kasih. Baik, terima kasih Dr. Asri Zana Abidin dan hadirin dan hadirat sekalian, sekarang ini adalah masa dan waktunya untuk anda bertanya. Dan bila bertanya, sebut nama dan kepada siapa soalan dituju dan pastikan soalan ringkas dan padat. Boleh? Boleh. Okey, kita mulakan sebelah sana dulu. Nama? Kepada siapa soalan? Apa soalan ringkas dan padat? Silakan. Bismillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Arif Bashirudin, Muhammad Rusli. Siapa? Muhammad Arif Bashirudin, bin Arif. Muhammad Rusli, uh, seorang pendebat universiti, merangkap mahasiswa sekarang. Um uh, Daripada Pasir tumbuh kaunselor YB Ustaz Bahaki, saya bertanya soalan khusus kepada Al-Fadil Ustaz Fatihul Bari. Saya mengagumi Al-Fadil Ustaz dan saya selesa sentiasa mengikuti uh, kuliah yang disampaikan oleh Ustaz. Saya ingin bertanya satu soalan kepada Ustaz dan mohon pencerahan dalam persoalan ini. Yang pertama, uh, Ustaz sebagai seorang dai di dalam UMNO sebagai seorang ilmuwan UMNO saya ingin tanya sejauh manakah keberkesanan dakwah ataupun teguran yang disampaikan oleh Al-Fadil Ustaz dilaksanakan oleh UMNO dan saya ingin memohon timbang tara Ustaz di antara UMNO dengan PAS yang mana lebih syar'i dan yang mana lebih sunnah dalam, dalam melaksanakan hukum agama dan saya ingin meminta Ustaz Fatwa Baris jika anda merasa bahawa UMNO tidak dapat menyelaksanakan segala cara yang disajarkan oleh Ustaz saya mencadangkan Ustaz berpindah kepada PAS Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Fatul, power soalan. <laughs> Siap cadangan. Okey, um, kita beralih sana dulu. Silakan tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Rosdi bin Haji Awel. Pun daripada Pasir Tumbuh juga. Rengkah saja, sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunu fi akhir zaman ubadun juhalun wa ulama'un fusaqun di akhir zaman ini akan berlaku orang yang beribadat dalam keadaan jahil dan kebanyakannya ulama pula fasik. Saudara Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. Bila melihat kepada hujah daripada ulama muda Amno, Fatul Bari dan juga daripada Ridwanti. <laughs> jadi nampak sangatlah maknanya hujahnya menyokong kezaliman. Pada hari ini sebenarnya pada hari ini sebenarnya bukan isu perpecahan Melayu isu yang lebih atas laginya ialah per, isu perpecahan umat Islam di atas landasan Islam dan juga isu perpecahan akidah. Ini yang mesti kita fokuskan. Secara ringkasnya takrif kita sudah maklum muslim, mukmin, fasik, zalim, fas, apa ni munafik, halal, haram, dosa, pahala, syurga neraka dan sebagainya memang kita sudah arif-arif. Maka di antara ini adalah merupakan di antara konsep untuk kita menulai, menilai kumpulan manakah yang boleh kita ikut dan kumpulan manakah yang tidak boleh kita ikut. Maka pada hari ini setelah kita melihat kepada beberapa perkara yang telah pun kita maklum tentang takrifnya maka saya dapat TBN pada hari ini adalah isu yang paling besar sekali adalah merupakan kumpulan yang tidak boleh ikut oleh kerana AMNO ini adalah merupakan kumpulan yang melakukan syirik nasional ciri nasional ini di antara perkara yang paling utama jadi soalan saya nya oh, bila melihat kepada kesan daripada amalan amno ini terlalu banyak yang menjadi hujah kepada kita kita tak boleh ikut amno jadi saya pada malam ini di atas sifat husnuzan kepada Patrul Bari dan juga Ridwanti tak apalah dia duduk dalam amno maknanya dia nak berdakwah tentang kerosakan-kerosakan yang berlaku dalam amno. Cuma apa yang saya nak dengan secara jelas sebagai sifat seorang ulama kerja dia membersih dosa masyarakat daripada dosa dan juga daripada perkara syirik, saya nak tahu mengundi ni hukumnya wajib kah ataupun haram? Haram. Jadi mengundi amno ni haram kah ataupun wajib? Itu yang saya nak tahu masalah nak berdakwah-dakwah tak ada masalah. Baik. Terima, terima kasih. Ringkasnya satu lagi Satu laginya Ala ulama warasatul anbiya Ulama bermaksud Waris Nabi Jadi Kalau sekadar mewarisi ilmu saja Tidak mewarisi kerja buat Nabi Iaitu da'i mubalil dan juga mujahid Maka orang ini tidak boleh diiktiraf Sebagai seorang ulama Jadi soalan saya nya Sebagaimana yang disebut oleh Patuhul Bari tadi Dia mengiktiraf kpop adalah haram Haram. Saya nak tanya Patul Bari ya dia masuk TV dengan Redwati, -red -red, siaran dalam TV tu hak dia ya banyak duk berpeluk apa semua, haram ataupun tidak dan selama ni pernah kada pernah kada Patul Bari menyebut dengan secara jelas kepada orang awam supaya orang awam tadi tidak keliru. Sekarang ni kita nampak orang awam dah tidak boleh beza masalah perkara baik perkara jahat oleh kerana kita tengok orang yang pakai kiah pakai tudung pun ada duk tengok menyanyi duk tengok orang berpeluk saya mohon penjelasan daripada Patul Bari banyak lagi soalan saya tapi saya nak bagi kepada sahabat saya Wah, ya saya. itu dia terima kasih super dia juga kursi jadi seterusnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, nama saya Muhammad Mursyid daripada Jamiah Udunia Aman Jordan Soalan saya berkenaan dengan lebuh raya rakyat yang telah di, di, dicadangkan oleh dibuat oleh kerajaan di Kelantan. Sebenarnya yang kita tahu duit yang dibayar kepada juru ukur belesen dan konsultan sepatutnya dimanfaatkan kepada rakyat. Namun seperti yang diberitahu oleh Datuk Husam baru-baru ini bahawa ada, ada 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 pihak yang cuba untuk menggagalkan projek lebuh raya rakyat. Dan amat malang sekali segala data-data yang terlibat dengan lebuh raya ini tidak dibenarkan diserah kepada juru ukur sama ada dengan saman ataupun berbentuk ugutan. Ini seperti yang diberitakan oleh Datuk Usam. Jadi soalan saya, adakah patut pihak yang diberi arahan untuk menyimpan data itu mentaati arahan dan ugutan sebegini? Dan apakah hukum yang menghalang projek lebuh raya-raya ini daripada terus berjaya di Uh, dilakukan oleh kerajaan Kelantan. Soalan kepada sama ada Dr. Mazah atau Ustaz Fatuhari. Tapi sedap aku Dr. Mazah lagi lah. Okey, <laughs> Allah ma'ala. Okey, terima kasih. Seterusnya, Muslimat ada soalan ke? Muslimat ada. Tak nampak Tak ada eh? Sege. Tak ada lagi eh? Okey, kita wik kepada wakil Muslimat. <laughs> tak ada lah. Seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Harmezi bin Ismail dari Cawangan Kubang Nibun Don Tawang. Soalan untuk Nama Ustaz gawa, nama gawa? Harmizi bin Ismail dari Kubang Nibun Don Tawang. Soalan untuk Ustaz Fatul Bahari. Okey. Ustaz seorang yang berpendidikan tinggi dalam agama, tetapi mengapa ustaz bersekongkol dengan AMNU yang mana pemimpinnya terlibat dengan rasuah? Dan mengapa ustaz menentang pakatan rakyat yang jelas memperjuangkan Islam, memperjuangkan kebajikan dan keharmonian negara. Sekian, terima kasih. Khodoh. Saya rasa kalau buat afundi malam ni tak ustaz Fatubari Bari. <laughs> Okey, soalan seterusnya. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syazman, Cik Ramli. Soalan untuk Ustaz Fatul Bari. Oh menang undi malam ni. Uh, seperti yang uh, seperti yang uh, ustaz bagi tahu kita kena taat mengikut pada hadis yang yang sahih yang solid. Okey kita taat pada pemerintah. Jika okey jika pemerintah sekarang ini iaitu Barisan Nasional atau AMNO menyuruh mengarahkan rakyat undi AMNO adakah kita patut taat? Soalan gitu lah. itu gitulah. Itu saja. Soalan. Ringkas. Okey, seterusnya saudara Syam Ghazali, sahabat saya. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Syamuddin Ghazali, SU kepada GeGA dan Royalty yang terbaru mendapat perkenan Sultan Kelantan dalam tuntut royalty. Soalan pertama kepada saudara Ustaz Fadzul Bari. Tadi saya ada minta ustaz untuk tanda tangan tanda sokongan royalty minyak negeri Kelantan di atas plak yang kami sediakan tapi ustaz menolak itu soalan pertama saya kenapa Ustaz menolak sedangkan Sultan Kelantan menyokong tindakan kami itu yang pertama yang kedua berkenaan tentang hukum apakah hukum kerajaan pusat melanggar perjanjian antara Kelantan dan Petronas pada tahun 1975 yang telah dibuat sedangkan negeri-negeri Terengganu, Sabah dan Sarawak menerima royalti Kelantan dinafikan soalan saya kepada saudara Ir Ridwanti terbaru Petronas mengumumkan akan membuat loji pendaratan gas dan minyak ke kertih ataupun pekan kawasan Parlimen PM Malaysia. Minyaknya adalah, maaf, gasnya adalah gas Kelantan. Petronas umum untuk membuat pelaburan 16.64 bilion ringgit untuk keluarkan minyak Kelantan di betul-betul dalam perairan Kelantan di PM301 untuk disalurkan ke Pekan Pahang. Jaraknya ke Pekan 300 km sedangkan jaraknya ke Kota Baru hanya 140 km. Kenapakah kerajaan Malaysia yang kononnya negara Islam menafikan hak negeri Kelantan yang majoriti 95% Melayu? Jadi saya ingin mendapat penjelasan daripada Ustaz Ridwanti. Terima kasih. Okey. Sebelum tu nak kira, nak kira berapa orang lagi nak tanya soalan. Alik ni ada so 2 3 4 Pak 2, 3, 4, 5 Suara dua tiga empat lima Okey Okey Kita Panelis kita kumpul soalan dulu ke macam mana Jawab dulu eh uh, Tua-tua Tunggu sebentar Kita beri jawab dulu sebab Banyak bo'ah ni Takut jadi pentas ceramah Ustaz Fatul Bahari malam ni <laughs> Jadi saya persilakan dulu hmm, Tak lain tak bukan Ustaz Fatul Bahari Silakan